Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi. Hari ini ada projek repair mesin basuh manual Panasonic di rumah jiran. Masalah mesin basuh ni tidak boleh buang air. Boleh nampak kita pusing ke mode drain pun air masih tidak boleh keluar. Jadi mari kita cuba selesaikan apa masalah mesin basuh manual ni. Untuk tengok apa masalah di dalam ni, kita buka dulu semua skru-skru yang ada. Bila skru semua sudah dibuka, kita cuba lepaskan bahagian atas supaya kita boleh lihat lebih jelas apa yang menyebabkan butang buang air ni tidak berfungsi. Jadi boleh kita nampak butang untuk buang air ni, kabelnya sudah putus di bahagian bawah. Sekarang kita buka pula bahagian bawah mesin basuh manual ni supaya kita boleh buka komponen pembuangan air di bahagian bawah. Ini kabel dari butang buang air di atas tadi. Nampaknya memang betul sudah putus di sini. Jadi bila kabel ni putus, dia tidak dapat tarik spring pembuangan air yang ada di dalam ni. Inilah punca air tidak dapat dibuang sebab spring yang ada di dalam ni masih menutup aliran air untuk keluar melalui hos pembuangan air di sini. Kita buka dulu skru-skru yang ada untuk kita keluarkan alat buang air ni. Kita lepaskan perlahan-lahan sebab air masih ada. Jadi kita buka sedikit sahaja. Biarkan air mengalir ke hos pembuangan. Kita tunggu sampai air di dalam mesin basuh habis. Barulah kita cuba cabut water drain ni keluar. Inilah bahagian yang putus. Kita tidak perlu beli alat buang air baru. Cukup gunakan ini semula. Kita cuba ubah suai sedikit. Kita tunggu dulu air habis baru kita cabut. Okey, air pun sudah habis dan alat ni pun sudah kita keluarkan. Sekarang masa untuk kita modified alat ni. Kita buat satu lubang kecil di tempat yang putus tadi. Bila lubang sudah dibuat,
kita masukkan kabel tai ke dalam lubang tadi. Kabel tai ini akan kita sambungkan ke kabel hitam yang telah putus tadi. Campurkan sedikit gam, boleh gam apa saja, asalkan kuat. Saya menggunakan gam besi. Sapukan gam ke bahagian lubang yang telah dimasukkan kabel tai tadi. Ini supaya sambungan makin kuat dan tidak lagi mudah untuk putus. Bila gam sudah kering, beginilah bentuknya. Kemudian kita masukkan semula spring, pasangkan kembali semua ke tempatnya. Pasangkan semula 4 skru yang ada. Selepas itu kita ambil lagi kabel tai untuk kita sambungkan dengan kabel hitam dari bahagian atas yang bersambung dengan butang pembuangan air tadi. Untuk lebih kuat dan tahan lama, kita tambahkan lagi satu kabel tai supaya tidak mudah putus. Dan akhirnya kerja kita siap. Beginilah bentuknya bila sudah kita ubah suai. Kita tidak perlu tukar atau beli alat baru, cukup yang sedia ada kita ubah suai. Kita pasangkan semula semua skru-skru yang telah kita buka tadi. Bila semua skru sudah terpasang, kita masukkan air dulu untuk kita lihat dan kita cuba adakah air dapat keluar ataupun tidak. Okey, sekarang air sudah penuh dan kita cuba pusingkan kemot drain dan dapat kita lihat dan dengar air keluar. Jadi projek kita ni berjaya dan kita boleh nampak di hose ni air dapat mengalir keluar. Jadi mesin basuh Panasonic manual ni dapat berfungsi semula dengan baik. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih kerana sudi menonton dan sampai jumpa lagi.